Assalamualaikum. Hai guys. Video ini pula menunjukkan cara-cara supporter kita membeli belah di Mywaumall 5 Garage. Pertama sekali, anda perlu klik ikon 3 garisan berwarna hijau dan ikon manusia untuk login. Selepas itu, masukkan email dan password yang telah anda daftar dan klik login. Kemudian, anda akan nampak tulisan logout di sebelah kanan atas menunjukkan anda telah mengelog masuk. Seterusnya, bolehlah supporter-supporter kita pilih item-item yang diinginkan. Selepas dah decide nak beli barang apa, klik More Info untuk melihat harga dan info barang. Bolehlah tengok gambar detail item yang anda pilih dan jika ada variation, anda dapat memilih warna serta harga barang. Dan klik Add to Cart. Seterusnya, untuk anda proceed, klik Checkout dan anda perlulah klik Add Address here untuk mengisi alamat anda. Setelah itu, pilih alamat yang telah anda isi. Sesudah itu, klik Please select Shipping Courier dan pilih Semenanjung ataupun Sabah Sarawak atau Self Pickup bagi yang berdekatan dengan 5 Garage dan klik Confirm Order. Pergi ke Action button dan klik Pay Now untuk membuat pembayaran. Pastikan nama 5 grup sendian berhad tertera di laman ToyiPay dan anda perlu memilih cara pembayaran anda. Selepas membuat pembayaran, pastikan status pembayaran telah berjaya dilakukan. Untuk menyemak item yang telah anda order, klik Action button. Akhir sekali, untuk sebarang pertanyaan, anda perlu klik ikon ini untuk hubungi terus kepada admin 5 Garage Dynotune.